guys Selamat petang Baru Jumpa lagi dalam Channel saya Channel Nunti Pada petang ni Setelah sekian lama Beberapa minggu Kita tak buat uh, Konten Di dalam channel kita ini Jadi petang ni saya bawa Tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan viewers. Untuk bersama saya meninjau ataupun melihat aktiviti saya petang ini. Ini ah bermula dengan aktiviti memberi makan Sebelangan uh, itik, telur saya yang masih uh, ada petugas petani. Uh, jadi uh, ini tidak ramai lagi. Uh, mereka ni dah dah lanjut usia, lanjut usia. bakal kita ganti dia satu hari nanti untuk dapatkan anak itik yang baru selain itu juga kita ada beberapa ekor uh, itik ataupun entok jumbo di sini, spesies yang besar tuan-tuan boleh nampak uh, ini spesies dia ini bes, uh, jenis uh, entok yang bersaiz Besar, uh, besar uh, Boleh mencacah Sehingga Beratnya sehingga 3 kilo Kalau yang jantan tu Bagi yang betina Beratnya uh, Ada di dalam 2 kilo lebih Begitulah uh, Itu uh, Untuk ni Dia Macam itik penelur juga Dia Dia ada masa dia akan bertelur dan saiz telurnya aa, aa, sangat uh, besar besar sikit dari saiz aa, it, telur aa, itik itik telur ni bagi makan kalau petang kita bagi macam ni saja kita tak bagi dia di dulang di makanan kecuali awal pagi baru kita bagi dia untunglah untuk asal Amerika ni dia ada dia ada aktiviti reyadah dia sendiri sambil menikmati uh, makanan ataupun pakan yang kita bagi ya uh, itik pun dia tak mau stres juga hmm, dengan cuaca yang uh, redup pada petang ni sebab beberapa jam yang lalu uh, kita di sini ada uh, hujan dan uh, cuaca pada hari ini dia redup uh, sangat sesuai untuk aktiviti uh, petang. Uh, beginilah aktiviti uh, ataupun kehidupan harian orang yang tinggal di kampung tanpa stres tanpa tekanan, tanpa banyak bunyi bising. Ha, tidak seperti kalau kita tinggal di bandar. Eh. Jadi kampung ataupun luar bandar ni ya, memang uh, sesuai untuk kita uh, menghilangkan tempat kita menghilangkan stres ataupun uh, riadah. Uh. Dengan Adanya uh, uh, binatang ternakan begini dan juga tanam eh, tanaman yang kita tanam, uh, ia menim, memberi uh, relief atau mengurangkan rasa stres kita dengan beraktiviti uh, seperti memotong rumput, membagi uh, baja dan sebagainya. Nah, kepada tanaman yang kita tanam, nah, inilah istimewanya. Kalau kita tinggal di luar bandar, nah, luar bandar, kampung yang tak jauh dari bandar, nah, beginilah aktiviti kita pada petang ni. Dan selepas ni nanti, kita nak. ralis ke tempat sebelah iaitu kebun uh, lada kita yang ada tinggal uh, tidak banyak lagi dalam anggaran 30 pokok eh, 50 pokok macam tu yang masih ada dari sepeda, dari pada jumlah uh, 100 lebih pokok dulu kerana banyak yang ah, mati ha terkena, terkena penyakit eh, penyakit Jadi yang ada tinggal sekarang hanya dalam 50 pokok yang kita jaga yang kita bagi uh, yang kita jagalah kita bagi baja kita uh, sembur dengan racun uh, serangga dan juga kita sembur uh, rumput yang ada di bawah uh, seperti yang kita nampak sekarang ni ini dia sedang berbuah buah ni dia belum belum matang lagi belum matang ya akan mengambil masa beberapa bulan lagi dia akan baru dia betul-betul matang eh. nah, ini Kita nampak di sini hmm, dan lada ini baru dekat dengan taningan? rumah ayam hmm. rumah ayam di atas lada di bawah jadi, daripada tai ayam tu yang telah larut apabila dia jatuh ke tanah dia akan mengalir ke pokok lada yang masih ada tu itu itu jadi sumber baja organik nah, hmm. ha, ini ayam kita pun tak berapa banyak lagi nah, ha, ini ayam ubakir saya yang saya ha, yang saya keluar eh, tayangkan dalam video saya sebelum ni ha, ini tinggal beberapa ekor saja lah ha, yang dia masih bertelur ni. Ini tiap-tiap hari dia ni. Tiap-tiap hari ni dia bertelur. Nah, jadi dengan adanya telur ni dia boleh mengurangkan uh, uh, beban kita dan kita uh, tidak sering ataupun kerap membeli dari pasar dia mengurangkan dia boleh membantu kita uh, dari segi membeli uh, telur ayam yang ada di pasar di pasaran tu. Uh, nampak ni petang ni dia tak tak bertelur. Tak ada banyak telur dia dah bertelur pagi tadi. Hmm, inilah keadaan dia. Inilah keadaan uh, ataupun Okey. Kerja kita di sebelah sini selesai. Dan kita nampak di sini ada juga potongan-potongan kayu yang bakal kita jadikan kayu api. Ini dari pokok getah yang telah mati terkena kulat. Jadi kita tebang dan jadikan dia sebagai kayu api untuk aa uh, memasak. Uh, jadi membantu kita juga daripada mengurangkan penggunaan gas cecair. Uh, itulah istimewanya di kampung. Uh, kalau kita nampak di sini, uh, ini uh, di atas tu. Itu buah cempedak. Masih ada lagi, ah, ha, pedak ni memang dia di musim, dia di akhir-akhir musim baru dia masak. Ha, banyak yang ada yang masak di di atas tu, menunggu saat jatuh saja. Ah ha, ini dia, ini pun tak jauh dari Uh, reban itik kita. Reban itik di ujung di sebelah ujung tu dan dia di di depan ni ber, uh, di depan pondok ini. Pondok yang kita letak kayu api tadi. Ha, nah, inilah istimewa kampung. Istimewa orang tinggal di luar bandar. Tanpa stres. Ha, nah, ini pisang eh. Dia dah mula mengeluarkan buah. Hmm. itu pepaya, Bakal berbuah juga. Ini yang dah berbuah pepaya ni. Buah pepaya ni sangat sesuai untuk dijadikan uh, uh, makanan untuk entok ataupun itik ataupun ayam. Ini banyak mengandungi zat-zat makanan untuk mereka untuk pertumbuhan binatang peliharaan kita. Itulah istimewa dia, istimewanya kampung. Ini walaupun dia tidak Nampak di depan ni dia tidak uh, uh, matam dia baru di dibuat clearing di, di uh, ini pokok kantan uh, kantan uh, jenis yang berbunga merah tu hmm. ini pun dekat juga bila kita nak guna kita ambil saja tak payah pergi jauh-jauh tak payah pergi market di pasar sana keluar rumah ambil saja itu istimewanya keperluan keperluan asas kita Kali ini saya bawa saya tunjukkan satu lagi jenis kantan, pokok kantan. Ini kantan putih, jenis yang putih. Yang itu tadi merah, yang ini putih. Ini pun dekat rumah juga. Kalau kita perlu kita ambil saja dan kita proses untuk dijadikan. Makanan itu istimewanya semua benda-benda bahan aa, keperluan makanan kita ada aa, berdekatan dengan kita hmm. dan sekarang pula saya kita membawa tuan-tuan, uh, perempuan, puan, -puan uh, viewers untuk meninjau ke sebelah sini pula. Ini bekas. Ini sebenarnya ini kebun lada kita dulu tapi tinggal tak berapa banyak lagi yang tinggal lah macam seperti yang kata saya katakan tadi bahawa uh, banyak yang telah terkena penyakit dan sebagainya yang ini yang tinggal ni dengan yang tadi tu jumlah dia dalam 50 pokok macam tu lah yang masih tinggal ini pun yang kita masih maintain kita jaga nah, ini tempat ah, kita boleh nampak dia eh, nampak di sini Ini dia. Ah. Ini pokok lada orang kata ni lada India. Lada India. Hmm, tu buah dia. Pokok lada India. Nah, inilah aktiviti kita petang ni tadi. kita bersihkan di bawah pokok uh, lada tu sebab uh, besok mungkin kita nak uh, kita nak bagi baja kita nak bagi dolomite untuk menghilangkan masam tanah ni supaya nya dia dia membantu dalam proses kesuburan pertumbuhan tanaman ni. Ah dan di depan tu juga kita nampak itu orang-orang orang kata ini pokok kristal, tapi kalau di di tempat kita di Sarawak ni, ini kita panggil ah, buah betul. Ah, ini orang kata kristal tapi kasai bahasa aslinya kasai, buah kasai. Ini pokok kristal ini telah mengeluarkan buah tempoh hari. Banyak buah dia. Dan yang ini, ini jenis daun, daun yang istimewa ini. Sering digunakan dalam masa kita memproses makanan ah uh, uh, makanan seperti makanan uh, masakan pansoh menggunakan buluh tu ini sering kita campurkan dengan uh, termasuk dalam golongan ramuan dia yang kita campur untuk uh, memberi rasa enaknya uh, makanan yang kita masak tu ini orang namakan dia pokok uh, apa tu ini bungkang pokok bungkang bahasa asli dia dan hasiat dia dia boleh uh, membantu uh, mengurangkan rasa kalau bagi yang yang sering rasa kena sakit perut tu ini boleh membantu sebab ini ada di dalam kandungan dia ini dia ada rasa kelat dia ada dia boleh mengurangkan uh, kita menghindar kita daripada kena sakit perut dan selain itu ada juga orang cuba buat ni sebagai minuman seperti orang minum kopi ya daun dia boleh direbus air kita minum ah uh, itulah sedikit sebanyak tanaman-tanaman yang ada di sekeliling kita yang masih kita jaga yang masih kekal hingga ke saat ini ya. hmm. dan sekarang kalau tempoh hari saya bercakap tentang mereka ni dan kali ini kita berjumpa lagi dengan dia ah, inilah kopi asli orang Sarawak nampak buahnya sedang berbuah oh banyak buah dia. Hampir-hampir oh. menyerupai uh, kopi robusta ataupun labrika di, di negara Indonesia. Uh, ini yang yang aslinya Sarawak. Uh, cuma uh, ini banyak buah dia kali ini. Setelah kita bagi baca tempoh hari dan dibantu oleh musim hujan juga dia dapat mendapat sumber air yang menyumbang kepada kesuburan dan juga pengeluaran buah dia kopi ah ini dia kopi kopi yang kita tayangkan dalam video kita sebelum ni ya. Dan kita inilah kembali lagi kita dan bertemu lagi di dengan dia pokok kopi dengan buahnya kopi asli dari Sarawak. Kopi Sarawak. Nah, inilah kopi yang yang ada di Sarawak dulu. Tapi kita tak tahu sebenarnya negara asal dia sebelum dia datang ke Sarawak uh, itu uh, kita tak tahu kita belum search lagi dalam uh, uh, Google tentang kopi Sarawak ni hmm, Ok uh, Ok guys Setakat tu saja Konten saya untuk petang ni uh, Semoga anda terhibur dengan segala mulumat yang telah kita salurkan sebagai panduan dan juga pengetahuan kita tentang sedikit sebanyak dan cara kehidupan riadah orang yang tinggal di luar bandar yang tinggal di kawasan kampung inilah seperti saya kata tadi ada dalam video saya dari mula tadi ah inilah yang menjadi, yang memberi kita ketenangan, memberi kita hiburan, mengurangkan stres kita yang tinggal di, di luar bandar ini. Okey. Salam sejahtera, semoga kalian anda anda kalian sehat selalu Dan diberkati oleh Tuhan dimurahkan rezeki dalam urusan harian kita. Oke, okay. jumpa lagi uh, di, di dalam video ataupun cerita saya selanjutnya dalam uh, channel saya channel Nwin Beti di masa yang akan uh, datang. Oke, okay. bye.